Cik pakai ter, sini pakai ter. Tiga jam. Jangan pakai ter. Jangan di sini mah. Udah pakai ter, tiga. Kamu ngelakuin itu. Pakai buku. Ya, buku. Pakai buku harus. Coba aneh lah. Coba aneh lah. Tuh, cek si bos. Coba. Cobaan. Cobaan. Inilah si cantikku yang anjir, benar cantikku. Yang balik yang ang gitu, aduh, ang gitu. Hai, shoten pakai ini shoten. Bam, pakai bam. Hai, yang shoten pakai iya, yang pakai iya, siapa? Motor gitu. Mau kemari? Bapak kenal apa? Siapa? Tidak suka. Hati. Aduh, wah benar. Tadi juga istisal benar ibu kuning gitu. Nanti Halo, balik kita. Balik kita sini. Balik kita. Sepuru bareng. Berbendi-bendi. Sotan. Pakai lagi. Yang botak, ini makai baju, makai iya. Hujan dia tuh. Makian. Cian. Jing, mata makai iya. Tuh, tadi. Tuh. Saru aja hujan tuh, makai iya. Ini bener iya deh. Hai. Hujan ya? Hai. Hujan ya? Aduh, nyara deh. Kelek. Hai. Wian sayang tuh kan, Neng. Wian sayang kan, Neng. Iya, sebelum bulan. Oh. Hai. Uyan nih ganteng kayaknya, aduh. Ganteng. Hai. Uyan ni ganteng. Uyan mah neng dah dicium dah sok. Hai. Cium atau. Bau gitu. Cantiknya. Ini. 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 Ini
Hai, saya Toton, saya Titin gitu loh. Hai. Ini Toton, saya Titin. Toton sama Titin. Naon? Toton, Titin. Tidak. Tebenan. Rek cium, sok cium, terbaik cium. Cium. Mana mana ya? Oh ngapain jadi awet teh? Pengen lah gelis. Ate. Cina. Dah pakai dia. Eh jangan iniin. Wow. Pakai lah. Hah? Pakai. Sok ada dia. Biar dia sok kalau sih. Gak bisa. Iya sok pakai. Oh. Cina. Pakai gendeng, pakai gendeng. Enggak kasih. Pakai gendeng ke mana? Ya. Jangan berak. Ya. Albi dari ya. Ya kerah. Awas ya. Kayak ada udun dari udun ge. Kurangnya cem. Cicing. Eh, ge udun dibayar udun. Ya. Sager. Yuk. Hai. Hai. Hoi. Iya, banyak cenah Inka Krisi jeung Pilatul. Inka Krisi jeung Emiset nyanyi. Siap, nyanyi. Wah. Oh, kita gua jangan kamar kerap. Itu pan ya isin. Halo. Ini Toton, ini Titin. Titin. Menuruti mau siapa? Pakai. Ente berbaik sarua ente. Paksaan kan sarua Romeo dan Juliet sebenarnya. Kan gitu. Jadi ngomong. Ayang ini enggak ada mau gacor. Kok contoh. Romeo dan Juliet nah ya teh. Baik enggak kok baik abi. Bulong. Bawa tahu balik. Romeo and Juliet. Nangis gak ya? Apa? Ada yang gue. Ya. Kena. Berbendi, bendi. Ngerok lelak. Bernyanyi, bernyanyi, bernyanyi ya. Ini kamu ketinggalan zaman. Oh yeay. Zaman ketinggalan ini. Oh ye, oh ye. Oh ye, oh ye. Hai, jenai. Oh, mana tak bisa nyanyi. Kita sibuk dulu bayar duit. Bisa nyanyi lah. Sok. Sok. Pacar.
aku ini si ganteng, si ganteng Rian. Hai. Oke, baik. Cium, cium sana. Pengin dicium mami. Aduh, dicium mami. Pingsan Rian, pingsan. Pingsan itu pingsan bekok. Pingsan itu. Gimana mami? Ayo bikin susu yang putih. Aduh. Cium udah jadi pingsan. Bangunin cina mami. Cium dia. Sun sun pipi cina sun pipi. Panas. Mamina belai cina pingin. Ini pacarku guys. Ganteng kan ini. Nih lihat ini. Ganteng banget. Pacarku ini Michael Jackson. Ya. Ayo kira. Oh, pidekeun ku Uyan. Oh, nyanyi heula we. Nyanyi naon aja tadi teh Bobi? Ayo, ayo. Nyanyi deui, nyanyi deui. Ya, nyanyi deui Yan. Nyanyi naon Yan? Apa Uyan sok? Ayo gerek ameng da. Iya, iya, gantengnya pacarku, au, gantengnya pacarku, au, ya, wow, gawe, duit, ah, obat.